dan salam sejahtera. Salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Selamat datang ke Karnival Co-Curriculum E-Mansang Anak Sarawak E-MAS peringkat negeri Zon Tengah 1. Bagi memulakan majlis penutupan ini akan dimulakan dengan nyanyian lagu Negaraku dan diiringi dengan lagu Ibu Pertiwiku. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Majlis menjemput Ustaz Muhammad Serhan untuk mengiringi bacaan doa bagi merestui majlis penutupan kita. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita memulakan majlis, biarlah kita membaca surah Al-Fatihah. Amin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkatmu. Bersempena dengan majlis Karnival Co-Curriculum E-Mansang Anak Sarawak, E-MAS, peringkat negeri Sarawak, Zon Tengah 1, gunakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada-dada kami, supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama bangsa dan negara. Kami mohon kepadamu agar engkau berkati majlis ini dengan limpah rahmatmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini
mendapat keridaan dan hidayah-Mu. Ya Allah, serta muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahlah diri kami dengan kesehatan terhindar dari wabak pada masa kini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Karnival Co-Curriculum Iman Sang Anak Sarawak IMAS Peringkat Negeri Zon Tengah akan diteruskan dengan ucapan alu-aluan oleh Pegawai Pendidikan Daerah Sarike Encik Lau Ngitung selaku pengelola majlis penutupan ini. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Salam sejahtera, salam Ibu Pertiwiku dan salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Bersyukur kita kepada Tuhan, dengan izinnya kita dapat bersama-sama dalam majlis penutupan Carnival Co-Curriculum secara dalam talian Peringkat Negeri Sarawak atau Carnival IMANSANG Anak Sarawak IMAS 2020. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Unit Pembangunan Pakat Murid Co-Curriculum, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak kerana telah memberi kepercayaan kepada Pejabat Pendidikan Daerah Sarike sebagai pengelola Majlis Penutupan Karnival IMANSANG Anak Sarawak IMAS 2020 bagi Zon Tengah 1. Penghargaan ini juga saya zahirkan kepada 6 PBD Zon Tengah 1, iaitu PBD Meradong, PBD Julau, PBD Seratok, PBD Betong, PBD Lubuk Antu dan PBD Seri Aman kerana telah berjaya mengelolakan pertandingan-pertandingan yang dipertanggungjawabkan dengan cemerlang dan sempurna sekali walaupun ia diadakan secara dalam talian. Tidak ketinggalan juga penghargaan kepada semua pegawai teknikal negeri, semua hakim pertandingan, guru pembimbing serta semua pihak yang membantu menjayakan karnival ini sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Tahniah dan syabas saya ucapkan. Saya yakin dan percaya bahawa pelbagai ilmu dan pengalaman telah diperoleh oleh murid-murid ataupun peserta sepanjang karnival ini berlangsung sejak 19 Jun yang lalu. Dalam 57 pertandingan yang merangkumi 4 bidang utama, iaitu yang pertama STEM, kedua co-academic, ketiga kesenian dan keempat pasukan badan beruniform. Murid-murid telah berjaya menyerlahkan bakat dan keupayaan mereka dengan dalam menghasilkan projek atau karya secara holistik walaupun medium pelaksanaannya dalam norma baharu iaitu melalui alam maya digital. Penyertaan dalam Karnival IMANSANG Anak Sarawak atau IMAS 2020 peringkat negeri Sarawak ini telah merekodkan kira-kira 3,196 penyertaan dari sekolah rendah dan sekolah menengah Zon Tengah 1. Tahniah dan syabas saya ucapkan kepada peserta yang berjaya meraih kecemerlangan dan kemenangan. Manakala kepada peserta yang tidak berjaya, jangan berputus asa kerana penyertaan anda sudah menjadi kebanggaan dan merupakan satu kejayaan kepada diri anda. Saya juga berharap semoga pemenang peringkat negeri yang mewakili negeri Sarawak ke peringkat kebangsaan nanti akan beroleh kecemerlangan yang cemerlang juga. Akhir kata, saya mewakili jawatan kuasa pengelola majlis ini ingin memohon maaf sekiranya ada kekurangan sepanjang majlis ini berlangsung. Sekali lagi, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua PBD Zon Tengah 1 atas usaha sama yang jitu bagi memastikan kejayaan karnival ini. Syabas dan tahniah juga kepada semua jawatan kuasa dan urus setia yang bertungkus lumus
menjayakan Karnival Imangsang Anak Sarawak IMAS tahun 2020. Sekian, terima kasih. Seterusnya, majlis menjemput Pengarah Pendidikan Negeri Sarawak, Encik Abang Mat Ali bin Abang Masagus untuk membuat ucapan penangguhan Karnival Co-Curriculum Imangsang Anak Sarawak IMAS peringkat negeri. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam ibu pertiwiku, salam sayangi Malaysiaku, salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Fly, kenyalang fly, fly high. Pertamanya, saya memanjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya serta izinnya kita dapat bersama-sama sempena majlis perasmian penutupan Karnival Imangsang Anak Sarawak ataupun IMAS tahun 2020. Co-curriculum amat penting bagi melahirkan murid-murid yang lebih dinamik, berkebolehan dan memiliki perspektif yang lebih baik terhadap kehidupan. Justru usaha murni menjayakan Karnival IMAS ini membuktikan keprihatinan dan iltizam semua pihak untuk bersama-sama mengangkat martabat bidang co-curriculum sebagai satu elemen penting dalam melengkapi sistem pendidikan di negeri Sarawak dan Malaysia. Seperti sedia maklum juga, co-curriculum kini turut menjadi sebahagian daripada asas pemilihan murid untuk ke IPTA. Dua tonggak utama pendidikan kita dalam zaman ini ialah untuk melahirkan individu yang pertamanya kreatif dan inovatif, dan keduanya mempunyai perwatakan dan kepribadian unggul. Dalam konteks ini, co-curriculum amat penting bagi pembangunan modal insan dan kekuatan bangsa yang mulia dan bermaruah kerana ia memupuk nilai-nilai dan prinsip-prinsip yang menjadi pegangan diri, menjadikan pendidikan sesuatu yang menyeronokkan, mengurangkan tekanan dan membina watak dan pribadi yang seimbang serta holistik. Negeri Sarawak beruntung kerana sudah mula mengorak langkah ke arah pendigitalan pada tahun 2017. Dan pandemik COVID-19 telah membuka ruang kepada pelbagai aktiviti secara dalam talian yang giat diadakan kini. Walaupun pandemik ini telah memberi kesan kepada aspek sosial dan ekonomi, namun jika dilihat dari sudut positifnya, penggunaan aplikasi digital semakin baik dan aktif dalam kalangan murid dan warga pendidikan. Karnival IMAS yang julung kali diadakan ini telah berjaya mendapat jumlah penyertaan yang sangat baik daripada sekolah dan PPD seluruh negeri Sarawak. Jumlah keseluruhan penyertaan murid bagi Karnival IMAS kali ini adalah seramai 15,074 orang murid, di mana penyertaan sekolah rendah adalah seramai 7,136 orang murid dan sekolah menengah seramai 7,938 orang murid. Suka saya menyatakan bahawa daripada 30 buah PPD yang mengambil bahagian, terdapat 4 buah PPD yang telah menghantar penyertaan terbaik, iaitu PPD Serian untuk Zon Selatan, PPD Meradong untuk Zon Tengah 1, PPD Kenawit untuk Zon Tengah 2 dan PPD Bintulu untuk Zon Utara.
Tahniah diucapkan buat semua murid dan guru yang telah bertungkus lumus menyertai setiap pertandingan yang diadakan. Sesungguhnya, penglibatan dalam aktiviti kurikulum dapat mengharumkan nama sekolah, daerah dan negeri kerana ia merupakan titik permulaan untuk murid-murid mengembangkan bakat yang terpendam dalam diri mereka walau di mana sahaja mereka berada. Sebagai contoh, penyertaan murid dalam Karnival IMAS kali ini bukan sahaja disertai oleh murid-murid di kawasan yang mempunyai akses internet yang baik, malah sekolah-sekolah yang berada di luar bandar dan pedalaman juga turut serta memberikan sokongan dan menunjukkan bakat masing-masing. Malah ada yang berjaya bersaing dan mewakili negeri Sarawak dan seterusnya menang di pertandingan peringkat kebangsaan. Warga pendidikan Sarawak yang saya hormati sekalian, saya sangat berbangga dengan pencapaian murid dalam Karnival IMAS kali ini. Antara pencapaian yang ingin saya sebutkan sebagai contoh ialah dari Sekolah Kebangsaan Batang Lasa Daru yang telah dinobatkan sebagai Naib Johan Pertandingan Peta Pemikiran I Think Science Concept peringkat kebangsaan baru-baru ini. Selain itu, beberapa buah sekolah dalam kategori pedalaman 3 seperti Sekolah Kebangsaan Sungai Arau Selangau dan SMK Temenggung Datuk Lawai Jauh Baram juga berpeluang untuk mengetengahkan bakat murid-murid masing-masing ke peringkat tertinggi, malah berjaya menjadi juara di peringkat negeri Sarawak dan dapat memberikan saingan hebat kepada sekolah-sekolah lain yang kita sedia maklum kehebatan masing-masing. Saya pasti untuk memacu kecemerlangan dan kemenjadian murid ini, banyak usaha telah dilakukan oleh guru, sekolah dan ibu bapa supaya bakat murid-murid yang berpotensi dapat dicungkil dan dikembangkan dengan apa cara sekalipun mengikut kesesuaian dan inovasi para guru dan sekolah masing-masing. Sebelum mengakhiri ucapan, sekali lagi saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah dan terima kasih kepada sektor pembangunan murid dan semua pejabat pendidikan daerah di negeri Sarawak, khususnya subunit co-curriculum di bawah unit pembangunan bakat murid dan semua pihak yang terlibat menjayakan Karnival IMAS tahun ini. Terima kasih juga diucapkan atas sokongan padu daripada para ibu bapa dan masyarakat pada keseluruhannya bagi menjayakan Karnival kali ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan majlis penutupan Karnival IMansang Anak Sarawak peringkat negeri Sarawak tahun 2020. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara seterusnya adalah montaj Karnival IMansang Anak Sarawak peringkat negeri Zon Tengah 1.
Bismillahirrahmanirrahim. Jika saya sebut tentang Lazada, Shopee dan Zalora, water dispenser function. Press the plunger. Air will enter the container. Tiada masa untuk bersedih. Aku harus kuat untuk bantu ibu. Ikatan sangat penting karena ia dapat digunakan untuk mengikat kayu, bulu, dan tiang untuk menara, jembatan dan sebagainya. Sekarang juga menggunakan penyidai baju yang mempunyai penyepit untuk menjemur. Greetings to the honorable judges and my dear listeners. My name is Esther, and the topic I am going to speak on. Honorable judges, teachers, and friends. I shall drink it like this, or I'll get stomach ache. Pemenang pertandingan ini akan membawa pulang hadiah seperti berikut. Johan akan membawa pulang hadiah bernilai RM200. Naib Johan akan membawa pulang hadiah bernilai RM150. Tempat ketiga pula akan membawa pulang hadiah bernilai RM100, manakala tempat keempat hingga ke sepuluh akan membawa hadiah bernilai RM50. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Syafira Khairina binti Mahari ingin menyanyikan lagu yang bertajuk Canda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dayano Atika binti Abang Afendi 04071813 1058. Saya mewakili zon dan daerah Siaman dan saya bersekolah di SMK Lingga. Tajuk monolog saya ialah Bahana Corona. Saksikanlah monolog saya. Di mana ni? Macam di angkasawan lah. Ataupun di bulan.
tiba-tiba datang tanpa diundang. Apa? Corona? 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 Macam pernah dengar? Tidak. Tidak. Pergi kau dari sini. Pergi kau. Jangan pernah datang. Jangan ganggu hidup. Aku mau bebas. Aku mau bebas. Sekali lagi aku ulangi. Aku mau bebas. Kau peningnya kepadaku. Bismillahirrahmanirrahim. Jika saya sebut tentang Lazada, Shopee dan Zalora, pasti tiada lagi yang terpinga-pinga. Kerana semuanya kita kenali sebagai kedai dalam talian di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam seharum kasturi. Sekalung kasih buat peneraju acara. Kombinasi intelektual bervisi, penjaga masa yang setia. Seterusnya, sidang penonton yang dikasihi. Laporan kajian iPrice Group menyatakan nilai industri dalam talian di Malaysia sehingga Ogos 2017 mencecah ringgit Malaysia 24.6 bilion. Jelas membuktikan perniagaan dalam talian kini menjadi salah satu perniagaan pilihan rakyat Malaysia, termasuklah saya. Perniagaan dalam talian muncul umpama cendawan tumbuh selepas hujan. Justeru, pada hari ini akan saya sampaikan pidato yang dekat di hati. Perniagaan dalam talian, penjana pendapatan. Menurut Kamus Dewan dan Buku Pengajian Perniagaan tulisan Mokhtar Pet, perniagaan dalam talian penjana pendapatan bermaksud jual beli yang menggunakan internet merupakan cara untuk menghasilkan sumber keuangan. Lebih-lebih lagi.
everyone. I am Nur Aida Kaisara. Present to you, Undefeated by Miss Fiona. A family gathering that was supposed to be merry turned gloomy. Every eyes were on the TV, as we read the headline of the global outbreak. Worldwide death toll climbs to 200,000. Little did we know, the next day will not be the same anymore. The government has announced a lockdown. This pandemic has reached our peaceful land.是当一个人对朋友发出的某件事情或文章或状态的认可、祝福、羡慕而产生的行为。点赞如今已成了一种网络流行语言，有些人甚至把点赞当成每日必行的公式，一日不点赞心里就极为不舒服。相信有些同学可能不知道，一个点赞的举动其实包含着不同的含义，就让我来跟大家说说吧。我觉得点赞可以分为几种，有认同赞、羡慕赞、不得不赞和冒泡赞。我就举个例子吧，某个朋友在脸书上发布自己专心温习功课的自拍照，我看了之后十分认同他所付出的努力。Hujan yang turun bagaikan mutiara. Kawan-kawan nak tahu tak bahawa hujan merupakan sebahagian daripada proses kitaran air semula jadi. 大家好，我叫张凯翔，我的诗歌朗诵名为《雷电颂》。风，你咆哮吧，咆哮吧，尽力的咆哮吧。
在这暗无天日的时候，一切都睡着了，都沉在梦里了。都死了的时候，正是你应该尽力咆哮的时候，正是你应该尽力咆哮的时候。Nowadays, washing hands has become our new norm in our daily life. Normally, we need to turn off faucets after washing our hands. This will cause our hands make contact with microorganisms again. Thus, I want to innovate a hand wash water dispenser which water will stop flowing out automatically. To make this hand wash water dispenser, we only need to use recycled materials that can be found at home, such as a used syringe, a used sprinkle, aquarium tube that's around 3 cm, and the decoration which made from the detergent bottles. And the most important recycled materials is the cooking oil container. First, make a small hole at the string. Put a used spring into the string. Drill a large hole at the cap of the container. Fix the syringe with spring into the hole of the cap. Then seal them together. Remember to drill a small hole at the lower point of the container. Fit the short tube into the hole and seal it. Lastly, decorate the hand wash water dispenser with the flowers and leaves which are cut from the recycled bottles. It is ready to demonstrate.
1, 2, 3, 4. Just follow. Would he hold me and never let me go? Would he let me borrow his whole winter coat? I don't know. If I see her standing there alone at the train station, 3 stops from her home, I have half a mind to say what I'm thinking anyway, but I don't. There's an airplane in the sky with a banner right behind. Loneliness is just a crime. Look each other in the eye and say hello. Oh, oh. Thank you.
Seterusnya adalah pengumuman keputusan untuk 11 jenis pertandingan terbuka di bawah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Adalah untuk penyertaan terbaik mengikut zon. Anugerah kedua, Johan keseluruhan mengikut zon, zon tengah satu. Kepada semua pemenang-pemenang Karnival Co-Curriculum E-Mansang Anak Sarawak E-MAS. Jutaan terima kasih kepada semua yang telah menyertai pertandingan yang dianjurkan. Sekalung penghargaan kepada semua yang terlibat dalam menjayakan Karnival Co-Curriculum E-Mansang Anak Sarawak sama ada secara langsung atau tidak langsung. Kalau ada sumur di ladang,
boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Sekian sahaja majlis penutupan Karnival Co-Curriculum Imansang Anak Sarawak. Thank you.